Okay geng, limited edition Little Joe X Patrick Ibrahim X Empire Kuku Besi. Barang baik, link dekat description. Jangan lupa dapatkan Shopee, Shopee, Shopee geng. Kita tengok engine dia. Eventually intercooler suruh tukar. Intercooler tukar, eventually simple je, tapi power. Dry carbon, matte carbon. Maris original Maris ke? Semua GR Motec lagi. Haa, Motec lagi kan? Kau ah, berapa horsepower kata ni sekarang? Kurang 300 tu. 300 eh? Bodi kecil 300. Haa, bodi kecil ke 300. Bagi kau 3 silinder. 3 silinder lah tu. 4 wheel drive semua. 4 wheel drive, 3 silinder. Kereta viral satu dunia. Ini pun dah berapa dah varis ni bonnet ni kan? Ini pun dah berapa puluh ribu dah ni. Spoiler dengan bonnet varis. Kau. Handsome. Oh, start the car. See. Jom kita start kereta guys. Worldwide berapa unit lah? I think Malaysia lebih kurang 35,000. Malaysia is about 150 kan? The new car, yes. New car is about 30. Oh. More of them having to cost. Ada skirting. Eh, jauh beza dia. Jauh beza. Jauh beza. Tapi ni nampak rim ketiskan. Dia ketinggal rim. Kalau stop display. Kita test
truck kan, fully rebuilt GR Yaris. Gary tu orang bawa. Manual eh? Ya, lama dah tak lama tak buat manual. Ini dah fully rebuilt, adjustable apa semua dah ni. Adjustable, intake inventory, intake cooler, Motec, set exhaust, lepas tu Motec control module. Exhaust full system dah ni. Tapi engine dengan turbo masih stock. Stock. Tiga silinder punya kereta, 4 wheel, body besar ni. Oh kau. Oh shock bro. Gila bro. Rasa lain. Sentap juga bro, G-Force dia. Test pun sedap lah kereta ni. Body kecil. So dia hujan sikit kat ni cuaca. So dalam dia pun simple je. Cantik lah dia punya dashboard apa semua cantik. Sini pun dia macam semi bucket lah. Yes, betul. Dia tengah pegang dia. Dia pegang body dia semua. Tapi dia manual. Macam 1.6 tu. Bunyi pun sedap mata dengung tu. Bunyi dia pun just naik, tak adalah masuk dalam dengung sangat. Tapi still kau boleh feel the exhaust lah.
very endless. Kereta ni kau jangan cucuk lah kan. Weh, memang laju kan. Memang comel tapi dia ganas. Lagi pun sekali tak leh. Dia tekan, pergi tekan, pergi tekan. Dia tekan, tak pergi. Dekat Sepang dah ada dah orang buat time kata ni? Ada. Dah ada dah? Ada, so ada orang buat time. Tapi exactly time berapa saya tak sure lah. Kena check lah. Memang sedap. Tapi ni pun memang prepare nanti nak pergi Sepang lah. Ni Sepang prepare lah. Tapi sedap lah, serius. Tak rasa macam 1.6 3 silinder punya kereta tau. Dia punya pergi kau. Kaki aku break dulu daripada Gary. Dekat corner kaki aku macam ni kan, break dulu. Dia relax je. Tapi senang bawa kereta. Tak susah bawa. Senang kan? Senang bawa. Walaupun dia banyak setup macam track setup pun dia still comfort untuk on the road. Yes. Itu yang best. Lagi pun dia 4-wheel drive kan. Dia tengok tadi masuk corner pun tekan. Confident. Yes. Confident. Padahal jalan tadi hujan tau, renyai-renyai. Ini perlu jalan kering. Kalau jalan kering aku tak tahu lah macam mana dia tekan ke. Jalan kering tadi aku tak perlu. Aku hantam je. Kan, kalau jalan kering dia hantam je ni. So inilah dia power GR Yaris. Memang kereta ni viral satu dunia sekarang. Semua company-company performance sibuk build. Banyak oh, banyak orang main sekarang ni. Banyak hot build. Banyak hot. Lebih banyak daripada Audi kalau kau main. Banyak hot kereta. Banyak. Sebab eventually company of course dia dah beli dulu untuk
rebuild intake. Sama performance company buat lah sekarang. Rally dia boleh, track dia boleh, daily dia boleh, power. Cost ni kau jangan tanya lah, sebab memang agak tinggi. Oh, ini aku pun tak pernah tanya bro. Memang yeah, banyak. So kita dah sampai dekat GR Garage, yes. Balakong. So memang thank you bro. Turun kaki shaking. Mantap. GR Yaris memang mantap. Memang sedap. Sedap. Di top.